Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada Anda semua. Saya Erwan bin Abdul Rahman dan pada hari ini saya akan meneruskan gerak kerja kumpulan kami, yaitu melaksanakan pembentangan kumpulan. Dan pada hari ini saya akan membentangkan berkaitan dengan seorang tokoh sastra negara, yaitu Tenas Effendi. Sedikit ringkasan berkenaan pembentangan keseluruhan saya pada hari ini. Pertama sekali saya akan membentangkan kepada Anda semua berkaitan dengan latar belakang Tenas Effendi. Yang kedua, saya akan membentangkan kepada Anda berkaitan dengan akal budi yang terdapat dalam karya-karya beliau. Dan yang ketiga, saya akan melaksanakan pembentangan berkaitan dengan pemikiran yang terdapat dalam karya-karya sastra beliau. Baiklah, saya teruskan dengan latar belakang. Nama penuh Tenas Effendi ialah Tengku Nasaruddin Said Effendi bin Tengku Said Umar Muhammad Al-Jufri. Beliau dilahirkan pada 9 November 1936 di Kampung Tanjung Malim, Desa Kuala Panduk, Pelalawan, Riau. Dan beliau telah meninggal dunia pada 28 Februari 2015. Sedikit berkaitan dengan pendidikan beliau. Beliau telah mendapat ijazah doktor kehormat daripada Universiti Kebangsaan Malaysia UKM pada 17 September 2005. Ayah Tenas Effendi bekerja sebagai setiausaha peribadi kepada Sultan Said Hashim, iaitu Sultan Belalawan yang ke-8 pada masa itu. Persekitaran sosial telah menarik minatnya kepada tradisi pengarangan, penurunan, dan penyebaran sastra Melayu tradisional. Tetapi juga telah membuka pintu hatinya kepada penghayatan tradisi budaya keturunan Melayu berpantun, bersyair, bercerita, sehinggalah sekarang. Beliau pernah mengarang 112 buah buku dan karya-karya beliau telah diterbitkan di Indonesia, Malaysia, Brunei, dan Thailand. Antara karya yang telah dihasilkan ialah Tak Melayu Hilang di Bumi pada 1980, Lintasan Sejarah Kerajaan Siak 1981, Ang Nadim 1982, Upacara Mandi Air Jejak Tanah Petalangan 1984, Ragam Pantun Melayu 1985, Nyanyian Budak Dalam Kehidupan Orang Melayu 1986, Cerita-cerita Rakyat Daerah Riau 1987, dan banyak lagi. Baiklah, analisis akal budi Tenas Effendi dalam syair Tunjuk Ajar Melayu dan buku Pemimpin dalam Ungkapan Melayu. Saya telah memilih dua karya beliau, seperti yang saya nyatakan sebentar tadi. Sebelum itu, akal budi bermaksud bukan sahaja mempunyai akal secara lahiriah, tapi menggunakan akal berpikiran waras, rasional dalam menturunkan bahasa dan bijak mengungkapkan makna. Akal budi juga melihat kepada hubungan bahasa, masyarakat, dan pemikiran seseorang. Dalam karya puisi, akal budi penulis dapat dikesan dalam setiap rangkap puisi yang telah dihasilkan. Misalnya, untuk syair Tunjuk Ajar Melayu, untuk rangkap yang pertama yaitu Wahai Ananda, dengarlah amanat, terhadap gurumu hendaklah hormat. Ilmunya banyak memberi manfaat, menyelamatkan hidup dunia akhirat. Dalam rangkap pertama syair ini, akal budi yang disampaikan ialah mencerminkan masyarakat Melayu yang suka memberi nasihat dan tunjuk ajar kepada anak-anak, dan penulis sangat menitik beratkan nilai menghormati guru kerana ilmu yang telah diberikan oleh guru banyak memberi kebaikan dan dapat dimanfaatkan dalam kehidupan di dunia dan di akhirat. Seterusnya, contoh rangkap yang kedua dalam syair ini, yaitu kepada gurumu hendaklah patuh, ditunjuk, diajar, jangan mengeluh. Belajarlah dengan bersungguh-sungguh, supaya hidupmu menjadi senonoh. Dalam rangkap ke-8 syair ini, akan budi yang disampaikan oleh penulis ialah anak-anak seharusnya patuh kepada guru. Segala tunjuk ajaran yang diberikan perlu dipelajari bersungguh-sungguh dan dimanfaatkan sebaik mungkin dalam kehidupan seharian.
ilmu yang telah diberikan mampu memberikan banyak kebaikan dalam kehidupan seharian. Seterusnya selesai dengan akal budi dalam syair tunjuk ajar Melayu, kita teruskan akal budi dalam buku pemimpin dalam ungkapan Melayu. Dalam buku ini, akal budi penulis dapat dilihat dalam pembagian bab dalam buku ini. Misalnya dalam bab 1, penulis membincangkan siapakah pemimpin, pakaian pemimpin, yaitu merujuk kepada sifat kepribadian mulia oleh seseorang pemimpin. Dalam bab kedua pula, penulis mengungkapkan tentang kepribadian pemimpin seperti sifat cerdik, berbudi mulia, dan ikhlas. Dalam bab 3, penulis memperkatakan tentang kepantangan pemimpin yang merujuk kepada sifat-sifat buruk yang perlu dihindari oleh pemimpin. Dalam bab 4 pula, penulis membincangkan jenis-jenis pemimpin. Penulis telah menyenaraikan sebanyak 194 jenis pemimpin seperti pemimpin abdi, pemimpin amuk, pemimpin adil, dan sebagainya. Dalam bab 5 pula, penulis memperkatakan tentang gelar pelengkap, yaitu gelaran yang diberikan kepada pemimpin. Bagi pemimpin yang baik, gelar pelengkapnya merupakan satu pujian, namun bagi pemimpin yang tidak disenangi rakyat pula, mendapat gelar pelengkap berbentuk sindiran. Dalam bab 6, yaitu bab terakhir dalam buku ini, penulis telah merumuskan keseluruhan bab dengan membicarakan ungkapan tradisional Melayu Riau mengenai pemimpin yang merangkumi aspek tugas pemimpin, sifat-sifat mulia yang perlu pemimpin amalkan, dan sifat-sifat negatif yang perlu pemimpin hindari. Selesai dengan pembentangan berkaitan dengan akal budi dalam karya sastra Tenas Effendi, saya teruskan pembentangan pada hari ini dengan melaksanakan analisis pemikiran Tenas Effendi dalam syair tunjuk ajar Melayu dan buku pemimpin dalam ungkapan Melayu. Baiklah, pemikiran merupakan ide utama dalam sebuah karya yang mahu disampaikan penulis. Pemikiran bukanlah tema tetapi merupakan keseluruhan makna tersirat yang menjadi aspirasi pengarang. Saya mulakan dengan syair tunjuk ajar Melayu. Dalam syair ini secara keseluruhannya, pemikiran yang ingin disampaikan oleh Tenas Effendi ialah hormatilah guru kerana guru banyak memberi ilmu kepada kita. Pemikiran Tenas Effendi ini jelas dinyatakan dalam contoh yang berikut, yaitu, wahai Ananda, dengarlah amanat, terhadap gurumu hendaklah hormat. Ilmunya banyak memberi manfaat, menyelamatkan hidup dunia akhirat. Seterusnya, budi gurumu janganlah dilupakan, penat letihnya jangan diabaikan. Ilmu diterima engkau amalkan, semoga pahalanya sama dirasakan. Seterusnya, budi gurumu selalu dikenang, jasanya besar bukan kepalang. Engkau dididik menjadi orang, tunjukkan pula jalan yang terang. Selesai dengan analisis pemikiran dalam syair tunjuk ajar Melayu, saya akan teruskan dengan analisis pemikiran Tenas Effendi dalam buku pemimpin dalam ungkapan Melayu. Dalam buku ini, penulis memaparkan pemikiran berkaitan tugas dan tanggung jawab pemimpin, sifat mulia yang perlu ada dalam diri pemimpin, dan sifat-sifat yang perlu dihindari oleh seorang pemimpin. Contoh pemikiran penulis dapat dilihat dalam petikan yang berikut, yaitu petikan bahagian pemimpin amuk, yaitu dijadikan pemimpin suka mengamuk, negeri kacau, rakyat pun teruk, akalnya singkat, pikiran suntuk, budi rendah, hati pun busuk. Diberi ingat, ia mengaruk, diberi petuah, ia mengutuk. Baiklah, selesai untuk kerja seluruh pembentangan pada hari ini. Dalam website ini, saya telah menyediakan satu contoh pantun, maafkan saya, syair tunjuk ajar Melayu karya Tenas Effendi. Anda boleh mengklik pautan ataupun link yang telah saya sediakan di dalam website ini. Dan berikut merupakan buku pemimpin dalam ungkapan Melayu karya Tenas Effendi dan boleh didapatkan di
pasaran ataupun boleh uh, dibeli melalui pembelian dalam talian. Dan saya juga telah membuat rujukan dalam beberapa buku ataupun jurnal secara online. Berikut adalah rujukan yang telah saya laksanakan dan telah lakukan sebelum ini. Baiklah, sekian sahaja pembincangan saya pada hari ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.